Okay, Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel saya. Jadi korang macam mana kat rumah? Sihat ke tak? So hari ni punya video agak catchy tajuk. Tapi saya tak tipu. Ni bukan clickbait. Memang saya akan tunjuk akaun saya sekali dengan macam mana saya boleh dapat. Okay, tapi kita intro dulu. Macam mana saya terfikir nak buat video ni? Okay, hari tu saya ada meeting dengan kawan-kawan saya dan kenalan saya. So, salah satu pada kenalan lama saya dekat company fund management ni, dia dah start mula nak buka broker dia sendiri. Dan dia ada bagi saya test satu account trading. Jadi dia cakap kat saya lah, Hanzo, tolong hentak account ni boleh? Grow lah macam mana pun. Jadi hentak kuat-kuat. Tu ke ni bang, saya hentak betul-betul ni duit abang ni. Tak apa, hentak je. Actually duit yang saya grow ni bukan duit saya. Jadi sebenarnya dia minta saya untuk test account tu, tengok pricing dia, spread apa semua okey ke tak. Okay, so masa dia minta saya hentak tu dalam 10 hari bulan 3. Dan hari ni adalah 20 hari bulan 3. Okay, jadi dalam masa 10 hari saya telah menjana pendapatan sebanyak RM150,000 Malaysia. Okay, so masa nak hentak masa 10 bulan 3 tu saya ada buat screen record. Okay, jom kita tengok. Okay, dekat sini kalau korang tengok, saya lukis dekat AUD CAD M30 swap zone dekat M30. Okay, so dekat sini saya expect dia melakukan penurunan. Jadi saya sell. Setiap kali dia floating, saya sell. Macam full margin punya trade lah. Macam mana full margin trader buat, macam ginilah. So setiap kali price retrace dekat dalam zone, kita akan tambah lagi position. Okay, so dekat sini saya tambah 0.10 dulu, sebab saya nak test market. So bila saya masuk dalam pasaran, walaupun saya nak full margin, walaupun saya nak aggressive trade, saya tak akan masuk banyak-banyak terus. Saya akan start slow-slow. So account ni bernilai 5K USD. So saya masuk dengan penuh berhemah jugalah. Okay, walaupun tak berhemah sangat kan. Okay, so selepas dah penuh dah swap zone yang saya tanda tu, dia ada main-main sekejap, dia tolak sekejap, dia naik sekejap, dia tolak sekejap. Okay, so dekat sini dia bagi tahu kunci something, dia nak bagi tahu. So saya expecting dia akan naik lagi masa ni. So saya hold dulu. Okay, so siapa yang ada belajar cardinal base dengan saya, dia mesti akan tahu kat mana price nak pergi. Okay, ingat lah, dia buat sequence. Alright, okay, so bila kalau korang tengok dekat sini, nampak tak? Dia keluar, dia pergi kat, dia turun dulu, baru dia naik. Okay, dia turun dulu, baru dia naik. Okay, perbuatan ni lah yang saya ajar dekat dalam cardinal base. Okay, so ni recap untuk student-student saya lah. So dalam masa yang sama dekat GBP NZD, dia bagi signal untuk buy GBP NZD. Jadi saya masuk 1.112 layer. Okay, so dekat sini ada biggest mistake juga. Okay, tapi tak apa, sebab bila korang nak full margin, fokus pada satu pair dan fokus dekat mana direction dia nak pergi. Balik malam tu price naik sampai dia pergi dekat AUD CAD H1 punya swap zone. Okay, so saya tengok swap zone ni macam kuat, jadi saya terus letak anchor lot 1.11. So anchor lot ni apa? Anchor lot ni adalah lot yang paling besar dekat dalam full margin punya trade. Okay, so bila kita letak lot besar ni, tujuan dia adalah untuk cover lot-lot kecil yang dekat bawah. So selepas je saya letak anchor lot, pagi tu saya bangun, dia dah profit. Okay, dia dah turun sebanyak 80 pips. Okay, so saya tengok price dah buat signal untuk dia terus menurun ke bawah. Okay, dan kalau korang ingat kawan saya yang jutawan tu, masa saya buat interview dengan dia, Encik Khairul Yassin, so saya share dengan dia signal ni lah. Saya bagi tahu AUD CAD nak membuat penerjunan, jadi saya share lah signal ni dengan dia, sebab rezeki harus dikongsi. Tapi petang selepas saya share signal entry tu dengan kawan saya, price merah balik, berdarah-darah balik. So saya pun berpeluh juga kan. Tapi malam tu dia turun balik, turun. Esok tu saya bangun, price lagi terjun lagi. So lagi banyak lah profit saya masa tu. Dan benda yang paling menarik sekali, daripada 12 hari bulan sampai ke 19 hari bulan, dia terus membuat penerjunan demi penerjunan selepas melakukan sideway. Kejap lagi saya akan share dengan korang macam mana saya analisis, macam mana saya boleh hold position. So pada pagi 19 hari bulan 3 tu, price tengah floating dalam 20K ke 25K USD macam tu. Dan tengah hari sikit tu, price dah cecah sampai 33K USD, persamaan RM150,000. So dalam saya tengah rakam video ni sekarang, saya punya profit sekarang adalah 23.9K USD.
Dan kita tengok dekat currency ni. So dekat sini korang boleh tengok dalam 100,000 ringgit Malaysia. Okay, so saya akan close malam ni insyaAllah. So currently account ni tengah profit sebanyak 100,000 ringgit dan semalam 150,000 ringgit. Kalau selagi mana kita tak close position tu, duit tu belum tentu lagi kita punya. So account ni bermula pada $5,000 dan dah loss 2.1K daripada trade GBP NZD. Dan total lot yang saya gunakan dekat sini ada 3 anchor lot sama dengan 3.33 lot. Dan dekat sini semua ada 28 lot 0.10. 28 lot pula, 28 order 0.10. So total lot yang saya guna dekat dalam account ni bersamaan 6.13 lot. Kan nanti ada yang cakap account ni send ke apa kan. So kita try buka lot 0.01. So kat sini 0.01, nampak tak? Okay, kita try contoh kita buy. Okay, so kita mungkin expect dia nak naik sikit. Okay, so nampak atas sekali tu. So tu boleh buka 0.01. Kalau account send selalunya tak boleh buka 0.01. Paling kecil yang boleh buka 0.10. So kalau korang tengok dekat Instagram, ramai orang suka tunjuk macam tu. Cuma bermodalkan $2,000 ke, $20 ke, 60 sen ke, grow sampai 1 juta kan. Okay, untuk elakkan diri korang daripada kena scam, korang suruh dia buka account history. Okay, account history kat sini, pergi custom period, suruh dia tarik semua sampai 19.90 berapa. Okay, kita tengok account tu sebenarnya ada loss ke tak. Sebab mungkin dia deposit $5,000, lepas tu dia trade, lepas tu yang loss lah dia cut loss, ataupun dia buy dengan sell serentak, lepas tu yang profit tu dia bagi running. Okay, dan bila buka dekat bahagian depan ni nampak lah, contoh dia dah loss paruh ataupun tinggal $10 ke $100 dalam tu, tapi yang tengah floating profit dalam $20,000 macam ni. So dia tulis lah dekat iklan tu, hanya dengan $100 korang boleh menjana pendapatan sebanyak RM100,000 profit, total profit. So make sure check history account untuk korang tak kena scam. Okay, nak trade kaya-kaya, nak trade besar-besar boleh, tapi modal pun kena besar juga. Tapi modal kecil pun tak bermaksud tak boleh trade. Cuma janganlah berimpian jauh sangat, nanti korang kecewa. Okay, so tujuan saya buat video ni bukan nak menunjuk ke apa, tapi sebagai inspirasi kepada orang yang baru mula nak masuk industri ni. Sebab saya tengok banyak juga dekat komen-komen yang cakap tak pernah tengok orang kaya dengan trade, tak pernah tengok orang berjaya dengan trade kan. Okay, so hari ni saya tunjuk korang result before after. Saya live trade account AUD CAD ni, ada beberapa orang bersama dengan saya masa tu. Saya siap share dengan kawan saya yang jutawan juga. Dan kawan saya yang jutawan, saya bukan jutawan, saya trader rakyat biasa saja. Okay, so saya siap share analisis dengan dia sebelum benda ni semua bergerak. Tak mustahil, korang pun boleh buat. Kalau saya boleh buat, korang mesti boleh buat. Sebab saya pun manusia, korang pun manusia. Saya boleh belajar, korang pun mesti boleh belajar. So kalau ada orang nak jatuhkan semangat korang, cakap korang tak boleh berjaya dalam industri ni, korang datang balik video ni, tengok macam mana saya boleh grow account daripada kecil jadi besar. Tak ada kecil sangat, $5,000 USD kan. So kalau korang ada $100, korang boleh lah grow sampai 100 jadi 100. Macam saya $5,000, kalau saya dapat jadikan $5,000 balik, dah pulang modal. Sama juga dengan korang. Korang trade jangan fokus nak kaya terus, try trade untuk dapatkan balik pulangan modal korang. Okay, video ni memang saya buat sebagai inspirasi ataupun pembakar semangat untuk korang terus berjuang dalam industri ni. Tapi dalam masa yang sama, saya nak buat disclaimer sikit. Ramai orang tengok forex ni macam skim cepat kaya disebabkan screenshot-screenshot yang orang tunjuk, macam deposit $10 sampai jadi $100,000, deposit $100 sampai boleh kaya raya, boleh beli GTR ke, boleh beli Ferrari ke. Okay, korang jumpa benda ni jangan percaya. Walaupun saya tunjuk dekat korang tadi account tu boleh grow kau-kau, tapi korang ada nampak saya punya Ferrari, korang ada nampak saya punya GTR? Takde kan. Okay, so indah khabar benda rupa. Dalam hidup ni kita bukan setakat nak beli benda yang mewah je, kita ada banyak benda yang jaga. Mungkin ada orang, mungkin korang nampak dia profit banyak, tapi dia ada ramai anak,
dia ada ibu bapa yang sakit, dia nak kena jaga keluarga dia. So hidup ni bukan semata-mata untuk nampak mewah dekat mata orang. Kadang-kadang kita kena hidup dalam realiti. Jadi bila korang masuk dekat dalam dunia forex ni, saya harap jangan terpengaruh dengan screenshot-screenshot yang tunjuk profit yang banyak, kereta mewah, rumah besar apa semua. Jangan terpengaruh. Masuk dekat dalam industri ni, kalau boleh korang prepare diri korang sebagai sebuah pelaburan. Maksudnya, jangan korang melabur duit kat orang pula. Melabur pada ilmu, melabur pada diri, supaya korang sendiri boleh berdagang daripada rumah. Slow-slow, tak perlu nak terus kaya, okay? Dan korang tengok saya buat macam senang dalam masa 10 hari, seminggu, 3 hari, 1 hari. Mungkin korang tengok macam senang. Tapi sebenarnya, my overnight success takes 5 years. Okay? Saya punya trade yang korang tengok sampai 100,000 ni, bukan saya buat dalam masa seminggu sebenarnya. Tapi saya ambil masa 5 tahun. 5 tahun untuk belajar, untuk rasa macam mana hilang duit, untuk labur duit pada guru-guru, kena scam lagi, kena tipu dengan orang lagi. So benda ni semua pengalaman bagi saya. So yang korang tengok saya buat sekejap duit grow ni, sebenarnya mengambil masa 5 tahun. Dan sepanjang 5 tahun ni, saya ditipu, saya hilang duit, dibuang kerja, bukan dibuang kerja lah, diberhentikan kerja, bertukar-tukar kerja. Saya tak ada meminjam duit dengan orang. So sepanjang tempoh 5 tahun ni, kalau salah satu daripada hari sebelum saya sampai kejayaan saya, saya berhenti. Kalau saya berhenti dan dengar nasihat-nasihat orang macam kita, oh Hanzo kau tak payahlah trade forex ni, memang tak boleh berjaya punya, kau asyik beli duit setiap bulan gaji kau habis, nampak cikgu ni kau pergi belajar dengan cikgu ni asyik kena scam je, tak payahlah trade forex, simpan je duit, simpan je duit. Okay, kalau saya menyimpan duit, kalau kira-kira balik gaji saya setahun mungkin baru 13,000. Tapi kalau saya teruskan perjalanan saya tanpa berhenti, percaya yang saya satu hari nanti boleh berjaya. Okay, dan kalau saya berhenti salah satu daripada hari yang di mana ada orang cuba untuk bagi tahu saya tak boleh berjaya dalam bisnes ni, dan saya akan kena scam lagi kalau bayar cikgu ni, kena scam lagi. Ya, memang betul, saya setiap kali jumpa cikgu ni, oh rupa cikgu ni scam. Tapi kalau saya berhenti, saya terus pukul rata semua cikgu scam, semua yang mengajar forex ni semua scam, dia orang tak boleh buat trade. Saya ajar orang dan korang boleh tengok saya boleh trade, dan saya boleh live trade, saya boleh bagi tahu market nak pergi mana. Dan dalam video ni pun saya tunjuk macam mana saya grow account, dan dekat Instagram story pun saya siap share live trade, signal-signal. Dan korang boleh tengok juga kat YouTube saya, banyak juga signal saya bagi. So bukan semua cikgu tu scam, tapi perjalanan saya untuk mencari cikgu yang betul. Cikgu betul yang pertama saya jumpa ada cikgu Mansur Safari. Okay, siapa yang belajar dengan cikgu Mansur Safari, lepas korang tukar teknik, tak tahulah nak cakap apa eh. Okey. Cikgu Mansur Safari adalah titik pertama saya dekat dalam industri ni yang buat saya mula boleh buat duit. Lepas tu lepas jumpa Cikgu Mansur Safari tu macam biasalah, kena stop loss, kena apa semua. So saya terus give up, saya pergi cari lagi cikgu lain, cari lagi cikgu lain. Mesti ada cikgu lagi power ni, mesti ada cikgu lagi power. Sampailah saya jumpa cikgu saya yang terakhir. Okay, cikgu Ajim, ataupun Ajim 24 eh. Siapa belajar dengan dia, tolonglah ikut dia pergi bagi makan dekat homeless, pergi bagi makan dekat orang susah, orang miskin. Okay, saya bila jumpa Abang Ajim, dia ajar saya erti kesyukuran. Bila saya belajar bersyukur, start daripada situ, saya mula nampak sebenarnya daripada apa yang saya dapat pada cikgu Mansur tu dah cukup untuk saya buat duit. Dan dalam video ni pun saya memang guna skill yang cikgu Mansur ajar. Kejap lagi saya explain. So cikgu yang pertama yang buka jalan saya adalah cikgu Mansur Safari, dan cikgu yang bagi saya jawapan yang terakhir, jawapan yang saya perlukan dekat dalam dunia forex ni adalah Abang Ajim. So korang boleh belajar dengan dua cikgu ni. Okay, dua-dua cikgu ni adalah cikgu saya, dan saya takkan rekomen orang lain, saya cuma akan rekomen dua orang ni saja, cikgu Mansur Safari dan Abang Ajim, ataupun Ajim 24. So itulah proses dia, kena tipu, kena ejek, kena hina dengan orang, duit gaji habis, kena scam apa semua.
Tapi saya teruskan berjalan dalam tempoh 5 tahun ni sampai jumpa cikgu yang betul. Okey? Dan selepas jumpa cikgu yang betul pun, cikgu tu bukanlah yang bagi kita rezeki, bagi kita skill, pengalaman tu semua kena develop sendiri. Korang kena rasa pula, dah jumpa teknik yang bagus, kena rasa pula loss, kena rasa juga macam mana kena SL apa semua. So benda ni semua pengalaman. So macam korang tengok dalam video ni, saya bukan buat 100,000 dalam masa 10 hari, tapi saya buat dalam masa 5 tahun. 5 tahun. Jadi kalau saya perlukan 5 tahun, kenapa korang rasa susah nak trade demo 1 tahun? Kenapa rasa susah nak trade demo 2 tahun, 3 tahun? Ke korang nak lalu jalan yang saya lalu juga, guna duit betul, setiap bulan gaji habis, semata-mata untuk depo MC, sampailah belajar realiti dekat dalam dunia trading. Jadi kemudahan tu ada, korang boleh guna demo account, free, tak payah nak bayar apa-apa. Just belajar je. Belajar untuk bersabar dan bersyukur dengan apa yang korang ada. At least korang buat timeline dalam masa 5 ke 10 tahun, aku akan berjaya. Aku takkan kaya hari ni, aku akan kaya nanti. Okay, cuba fokus kaya nanti, bukan kaya hari ni. Okay, masuk bisnes apa-apa, try to survive. Benda paling penting sekali dalam bisnes adalah untuk survive. Bukan untuk buat profit, bukan untuk tak nak loss. Okay, apa-apa bisnes korang masuk mesti ada loss. Tapi apa yang membuatkan seseorang tu berjaya dalam bisnes adalah dia survive. Bisnes dia dah sustain 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun. Okay. So kalau korang masuk dalam industri forex ni, korang nak profit dalam masa 10 hari 100,000, ataupun korang nak profit berpanjangan, korang nak jadi seorang trader 5, 10 tahun, 20 tahun akan datang, korang bukan kaki depo dah. Korang dah jadi orang yang selalu withdraw. Korang dah jadi masa tu seorang profitable trader. Sampai bila korang nak full margin, lepas tu selalu MC? Sebab korang tak boleh samakan diri korang dengan master. Okay, saya bukan master, saya YouTuber. Okay, so bolehkah korang nak samakan diri korang dengan master? Master dah ada pengalaman 10 tahun, 20 tahun, 5 tahun. Macam saya YouTuber. Dan korang pula baru je masuk sebulan, baru je masuk dalam industri 5 seminggu, korang terus tekan macam master. Okay, tak boleh. Korang punya pengalaman belum sampai ke peringkat tu. So belajar slow-slow, okay? So panjang juga saya beletih hari ni. So ni bukan video motivasi, ni adalah video untuk korang belajar macam mana nak trade. Jadi bukan sekadar saya bagi nasihat, saya juga akan bagi tahu tips and tricks macam mana saya boleh tangkap trade ni. Okay, so sekarang kita akan tengok dekat chart. Okay, so kalau korang tengok dekat sini, saya dah tandakan short zone. So kita punya trade start dekat sini, okay? So saya akan explain dekat korang lah macam mana saya boleh tangkap trade ni. Okay, so kita cakap tadi kita ada masuk dekat M30, M30. So dekat mana saya mula-mula masuk? Okay, kita delete balik. Saya just nak beritahu dekat mana lah. Okay, so ni first entry kita dekat sini. Okay, kenapa saya pilih entry dekat sini? Disebabkan, okay, korang nampak dekat sini adalah structure. Okay, so siapa yang tak tahu structure, nanti video-video akan datang, kan saya bagi tahu. Sepanjang musim kita duduk dekat rumah ni, saya akan cuba sharing dan bantu korang untuk jana pendapatan pada rumah. Saya pun sedih juga dan baca komen orang struggle macam mana nak tampung kehidupan bila tak bekerja. Ada yang kena direhatkan, diberi cuti tanpa gaji. Okay, so saya akan bantu korang untuk dapat ilmu, sedikit ilmu ni supaya korang boleh gunakan pada masa akan datang lah. Okay, okay, so apa yang saya share hari ni mungkin korang rasa korang boleh buat terus, tapi apa yang saya share ni saya harap korang jadikan sebagai backup plan dan sebuah pelaburan yang korang akan laburkan masa korang hari-hari untuk belajar. Okay, walaupun selepas tamat tempoh rehat ni, saya harap korang boleh teruskan belajar supaya korang boleh ada backup plan lah in the future. Okay, so dekat sini korang nampak structure. Okay, so siapa yang tak tahu structure ni, saya akan share nanti ya. Okay, so structure kita lukis bulat-bulat. Okay, so sampai je dekat warna pink ni, yang saya tunjuk dekat sini warna pink ni. Okay, price membuat support yang tak boleh nak support dah. Bukan price tak boleh nak support dah, dia buat dua kali tested support ni. Kemudian kalau kita tengok kat sini, sini adalah point yang paling tinggi. Okay, okay, so ni point yang paling tinggi. Okay, dan kalau kita tengok
tak ada price yang mampu memecahkan point yang paling tinggi dekat sini. Okay, so apa yang dia buat kemudian, dia memecahkan support. Okay, support dekat sini, ni kita delete dulu lah. Okay, so support dekat sini dipecahkan. Okay, so support dekat sini dipecahkan. Okay, jadi saya melihat dekat sini sebagai satu peluang untuk entry. Okay, jenis macam saya trade, saya tak suka sangat sniper-sniper entry ke apa. Saya floating pun tak apa, sebab saya punya risk zone ketinggian dia ni. Okay, ni adalah saya punya risk zone. Okay, so saya akan expect price akan floating sampai dekat highest point dekat sini jika dia nak continue menjadi uptrend. Okay, tapi tidak berlaku. Okay, alright. Okay, so saya masuk kat sini, dia floating. Okay, dia floating sehingga kat mana? Okay, kalau korang tengok dekat video-video saya sebelum ni, ataupun saya akan buat video barulah untuk korang nanti. Okay, dekat sini kita namakan dia sebagai swap zone. Okay, so dekat swap zone ni price naik. Saya layer lagi. Okay, sampailah dekat point level yang saya lukis ni, saya letak anchor lot. Okay, kenapa saya letak anchor lot dekat sini? Sebab dekat point ni berlakunya resistance yang pertama selepas breakout. Okay, dia resistance yang pertama selepas breakout. Okay, so resistance ni adalah satu resistance yang kuat. Dan korang boleh tengok dekat sini, tak ada satu price pun yang berjaya close di luar kotak ni. Tak ada satu price pun yang berjaya close di luar kotak ni. Faham eh? Saya ulang lagi sekali, tak ada satu price pun yang berjaya close dekat luar kotak ni. Okay, so apa dia buat? Okay, so kalau korang tengok dekat sini, price pun menunjuk kan kelemahan dalam bullish. Okay, so dia nak cuba untuk meneruskan kenaikan tapi dalam keadaan yang lemah. Dan bila sampai dekat peringkat level ni, dia melakukan consolidation dalam bentuk fake up. Okay, nampak tak? So sampai dekat peringkat ini yang saya share signal dengan kawan saya tu. Okay, sebab saya tahu ni nanti kalau dia naik sikit ni, confirm turun punya. Okay, sebab dia dah melakukan price action fake out. Okay, so benda ni semua korang boleh belajar dengan Cikgu Mansur, fake out ni apa semua. Okay, dan fake out ni berlaku dekat bahagian mana? Fake out ni berlaku dekat kawasan yang telah di break ni. Ingat tak tadi kita ada dua support dan dia dah break. Okay, so selepas dia break ni, dia melakukan consolidation. So ni petanda yang baik. Okay, so saya floating balik. Selepas saya share signal tu, saya floating semula. Sebab entry saya dekat kotak ni, kotak ni dan kotak ni. Okay, ni lah sepanjang saya punya floating sebanyak 34 pips. Okay, so saya punya floating 34 pips. Kemudian price buat penerjunan. Okay, so price buat penerjunan. Okay, so bila dia dah sampai kat sini, dia profit dah berapa banyak? Dia profit dalam 290 pip. Kebanyakan orang akan terus tutup. Tapi kenapa Hanzo tak tutup? Okay, saya expect selepas selepas dah berlakunya downtrend macam ni. Okay, kita tengok eh, kita kira downtrend dia. Okay, sini. Oh, sini. Okay, lepas tu sini, sini. Okay, contoh dia turun sampai situ kan, sebab kita dah sampai sini. Okay, so untuk price kembali menjadi uptrend, dia mesti break dekat sini. So saya akan floating balik dan akan berakhir dengan stop loss. Tapi saya jangan lupa, saya dah berpengalaman, jadi saya tahu dia tak akan pergi ke situ sebab dia telah melakukan consolidation area. Okay, so bila dia melakukan consolidation, dia juga melakukan pattern QM macam ni. Okay, sebenarnya saya ada nak tambah position dekat sini, tapi tak ada rezeki. Okay, so bila tak ada rezeki, kalau kita tengok balik dekat sini. Okay, nampak? Cantik kan? Okay, ni nama dia inverted QM trendline. So yang ni korang boleh belajar dekat forum Price is Everything. Okay, dan dalam masa yang sama, dia buat apa? Dia buat compression. Okay, dia buat compression lagi. Dalam compression pun ada fake out lagi. Okay, sama tak macam dekat sini? Sama kan, dekat sini dengan dekat sini. Okay, cuma bezanya dia tak sampai dekat sini, dia cuma ambil sampai swap zone sahaja. Okay, dia ambil sampai swap zone sahaja, dia tak sampai dekat QM. Saya tunggu dekat QM atas sikit, kemudian dia turun lagi. Okay,
So bila dia turun dekat sini, okay, dia melakukan apa lagi? Dia melakukan consolidation lagi. Okay, kita lukis balik trend dia. Okay, so trend dia dekat sini. Oh, okay, sini kita alih sikit. Okay, lepas tu dia dekat sini. Lepas tu sini kan, sini lowest point dia. Okay, so dekat sini Hanzo nak tutup ke tak nak? Hanzo nak tutup ke tak nak? Okay, saya takkan close lagi mana price tak close lebih daripada atas ni. Okay, selagi mana price tak break dekat atas ni, saya takkan close. Okay, tu adalah prinsip hidup saya. Okay, dekat sini dia berlaku SNR. Okay, consolidation juga. So dekat sini kita dapatlah support dengan resistance, scalping sikit. Okay, lepas tu dia pergi sampai atas ni. So dekat sini price buat apa? Price buat channel. Tunggu channel. Kita try adjust sikit. Ni macam dah live trade kan? Live trade. Boleh lah. Okay, tapi saya jumpa kaki dia ni macam menarik lah. Okay. Oh, okay. Okay. So kita boleh expect dia naik sampai atas sini. Okay, sampai atas sini. Tengok lah kalau dia laju sampai sini. Kalau tak, dia mungkin akan pergi sampai sini. Okay, so kalau dia close lebih daripada garisan orange ataupun gold yang saya tanda ni, maka saya akan tutup position saya. Okay, saya tutup position dengan berapa? Saya tutup position dengan daripada sini sampai sini. Berapa? 360 pip. Kenapa Hanzo tak tutup kat sini? Okay, saya bukan jenis yang close awal. Okay, saya jenis yang tengok price nak pergi mana. Okay, so kita tengok monthly price kat mana kita boleh pergi. Okay, so saya target mungkin sampai sini. Okay, so ni saya punya target. Saya tengok direction dia. Okay, ni tengok ke daily apa semua. So standard lah. Ni nanti dia naik sikit, lepas tu nanti dia turun balik. Okay, so korang faham tak apa saya share ni dekat sini? Kalau korang tak faham, tak apa, saya akan share video yang lebih lebih senang lah. Okay, so tadi yang saya share adalah technical analysis, reason macam mana saya boleh hold position, macam mana saya boleh control trade tu, dan sekarang saya akan share dekat korang dia punya money management. So untuk money management ni, dia punya topik agak luas, tapi dalam video ni saya akan explain cuma berkenaan lot management. Okay, so dalam lot management ataupun lot sizing, kalau kita nak trade low risk, kita at least kena ada $1,000 dan maksimum kita boleh buka cuma 0.01 lot. Okay, dan kalau kita ada nak trade dekat pair lain ke apa ke, memang tak boleh sebab kita cuma mampu 0.01 lot. So contoh dekat dalam trading account yang saya tunjuk ke korang tadi, account tu equity dia $5,000. So saya boleh buka cuma maksimum 0.05. So $1,000 0.01, kalau $5,000 0.05. So kalau korang nak trade banyak pair, 0.01 dekat GJ, 0.01 dekat GU, 0.01 dekat Eurocat dan so on. Okay, so dekat sini ada medium risk. Okay, so medium risk start dengan $100. So $100 0.01. So kalau yang ni yang paling saya recommend lah. Okay, untuk korang start sebagai newbie. Okay, so $100 0.01, dan kalau $1,000 0.10. Okay, so kalau korang ada $1,000, bolehlah nak masuk 10 pair ke, nak layer 10 kali ke. Okay, yang penting jangan lebih daripada 0.10. So kalau $5,000 kita ada tadi, maksimum lot kita boleh masuk 1.0. Okay, 1.0 pula. Bukan 1.0 lah. 5,000 0.50. 0 point ni, ni salah ni. 0.50. Okay, nampak penting ada guru. Kalau korang beli e-book ke apa ke, tak ada cikgu, nanti kalau dia salah tulis dan tu, habis sesat lah korang. Okay, so 0.50. Okay,
So ni untuk medium risk. Okay, so untuk high risk macam mana? Okay, high risk ni adalah aggressive trading eh. Aggressive trading akan guna ni. Okay, aggressive or full margin. Dia belum kira full margin lagi. Full margin ni dia tekan sampai not enough money. Okay, sampai dia lagi teruk. Kalau 10 roller ni, selagi boleh tekan, dia tekan. Okay, kalau macam saya cuma aggressive. Okay, saya ajar benda yang boleh buat lah, benda yang reasonable. Okay, tak perlu korang nak full margin. Kalau korang boleh swing, korang boleh lagi profit lagi banyak pada full margin. Okay, so kat sini $10 start dengan 0.1, $100 0.10, $1,000 1.0, $5,000 bersamaan 5.0. So yang saya entry dekat dalam video ni adalah 6.13. Okay, terlajak sikit. Okay, so saya kira full margin lah. Dia terlebih je daripada high risk ni, terus jadi full margin. Dia terus jadi power, dia jadi kamikaze yang trader. Okay, dan dekat sini $10 0.01, saya bukan cakap tak boleh nak trade kecil-kecil, tapi nasihat saya, kalau korang nak masuk dalam industri ni, at least $100. Kalau tak ada $100, tak payah masuk terus, trade demo. Okay, so tu saja untuk video kali ni. Saya harap video ni dapat bagi inspirasi dekat korang. Kalau ada orang yang cuba jatuhkan korang, ada yang cakap trade forex tak kaya, kena buat kelas baru kaya, saya dah buktikan dalam video ni. Tak payah buat kelas pun boleh buat RM100,000. Tapi saya pun buat kelas juga, tapi kelas percuma. Okay, kelas percuma pun dia cakap saya buat duit kan. Okay, takpe. So kalau siapa yang join kelas percuma saya, dia kena duduk dekat dalam team saya lah. Okay, so selalunya dia kena buka account di bawah affiliate saya. So tapi saya tak minta diorang untuk deposit ke apa. Kalau tak percaya, tanya siapa yang datang kelas saya, ada tak saya suruh diorang deposit. Kecuali pergi dekat M-Trading. M-Trading lain, dia sponsor yang lain. So dengan Hot Forex, tak perlu deposit. Dan nasihat akhir daripada saya harap korang jangan putus asa, dan jangan juga habiskan duit. Okay, kalau boleh trade je demo, tak apa. So nasihat saya, belajar dan teruskan belajar. Trade slow-slow, tak perlu nak tekan kuat-kuat. Perlahan-lahan je, lot pun kecil. Try belajar swing, profit kecil tak apa, janji pips banyak. Sebab bila korang kejar USD, USD boleh hilang. Tapi kalau korang kejar untuk fine tune korang punya pips bagi banyak, nanti korang cuma tukar lot je. So nanti korang practice, 5 tahun kemudian, korang dah yakin, korang dah master, go full margin, go ahead. Korang takkan loss punya. Okay, so tu saja perkongsian saya untuk video kali ni. Kalau korang suka video saya, boleh tinggalkan button like. Dan kalau korang rasa video ni bermanfaat, boleh share dengan kawan-kawan korang. Korang nampak tak button merah kat bawah tu? Tolonglah subscribe, free saja. Saya perlukan sokongan korang untuk dapatkan silver play button. Benda tu saya tak boleh beli dengan duit. So saya perlukan bantuan korang. Next time saya akan share lagi video-video yang dapat bantu korang untuk jana pendapatan daripada rumah. Video ni bukan lagi mengajar. Video ni just sharing saja. Dan video next saya akan share adalah lebih basic, mudah difahami, untuk korang pun boleh analisis ataupun trade seperti saya. Korang tak nak trade forex, boleh gunakan ilmu ni untuk trade saham, boleh guna untuk trade futures, FCBO ke apa ke, semua sama. As long as ada candle, ada apa, semua boleh. Okay, tak ada halangan. Saya boleh trade, bukan trade lah, saya boleh analisis semua jenis instrument, financial instrument. Okay, kalau saya boleh, korang pun mesti boleh. So ambil manfaat daripada perkongsian saya. So tu saja daripada saya. Assalamualaikum. Bye.